Alih-alih yang berhormat, keputusan undi adalah seperti berikut. Yang berbahagia, Datuk Johari bin Abdul mendapat 147 undi. Yang berbahagia, Tan Sri Muhammad Razzi bin Sheikh Ahmad mendapat 74 undi. Alih-alih yang berhormat, maka menurut peruntukan peraturan 43, saya dengan ini memasyurkan bahawa Yang Berhormat Datuk Johari bin Abdul dipilih sebagai Tuan Yang Dipertua Dewan Rakyat. Majlis dengan itu mempersilakan Yang Berhormat Datuk Johari bin Abdul masuk ke Dewan.